Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Jadi kita tidak lupakan program 30 hari 30 ayat terus bersambung, dan hari ini insya-Allah kita akan mendalami, memahami, mentadabbur ayat daripada surah Al-Ahzab ayat yang ke-6, masih lagi bersama dengan Al-Ustaz Fakhr Razi. Bismillahirrahmanirrahim. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Terjemahannya, Nabi itu lebih menolong dan lebih menjaga kebaikan orang-orang yang beriman daripada diri mereka sendiri, dan isteri-isterinya adalah menjadi ibu mereka, dan orang-orang yang mempunyai pertalian kerabat, setengahnya lebih berhak mewarisi akan setengahnya yang lain menurut hukum kitab Allah daripada orang-orang yang beriman dan orang-orang muhajirin yang bukan kerabatnya, kecuali kalau kamu hendak berbuat baik kepada sahabat-sahabat karib kamu. Hukum yang demikian itu adalah tertulis dalam kitab Allah. Dari Ustaz, kitab ataupun surah Al-Ahzab iaitu golongan-golongan yang bersekutu. Mungkin Ustaz ada penjelasan. Ayat ini kalau kita nak kaitkan dengan kenapa diletakkan dalam surah Al-Ahzab tu agak panjang Datuk Seri. Tetapi kita fokuskan kepada ayat ini dalam konteks yang penting, ketertiban keutamaan dalam kehidupan kita. Siapa yang perlu kita utamakan dalam kehidupan? Maka secara nyata dan terang Allah Ta'ala nyatakan An-Nabiyyu awla bil mu'minin. Nabi itu perlu untuk diberi keutamaan yang sepenuhnya oleh orang-orang yang beriman daripada apa? Min anfusihim, daripada jiwa mereka sendiri, daripada nafsu mereka sendiri. Okey, di sini terangkan, maknanya nafsu manusia secara umumnya membawa kepada baik dan jahat. Tetapi Nabi SAW tidak akan membawa manusia kepada kejahatan, bahkan mendorong dan membimbing manusia kepada kebaikan ke arah yang Allah redai. Kerana baginda Nabi SAW tidak melakukan sebarang perbuatan melainkan dengan petunjuk wahyu. Jadi kalau di antara diri kita banding dengan Nabi SAW, Nabi lebih utama, bermaksud diri kita dengan orang manusia-manusia yang lain, siapa lagi utama? Tetap Nabi paling utama sallallahu alaihi wasallam. Selepas daripada Nabi SAW menjadi yang paling utama, maka diperteguhkan lagi. Isteri Nabi diumpamakan ibarat ibu-ibu kita. Ini bukan ibu biologi, ini bukan ibu angkat. Ini diterjemahkan dalam konteks ibu pada kerohanian. Jadi bila isteri Nabi SAW Allah nobatkan sebagai ibu para mukminin, bermaksud Nabi SAW itu diperkirakan pada martabat ayah rohani bagi orang yang beriman. Begitu. Selepas daripada itu barulah pergi kepada yang ada hubungan ahli keluarga, itu lebih diutamakan, kaum kerabat, barulah pada orang-orang yang lain. Tetapi kalau kita nak buat baik kepada orang lain selain daripada kaum kerabat pun tidak ada masalah. Asalkan semuanya mengambil panutan utamanya adalah Nabi SAW. Jadi saya kira dalam bulan Ramadan ini, tambah-tambah di hujung-hujung ini, semakin lama kita beribadah, semakin perlu kita tenggelam dalam kecintaan dan mahabbah kepada Rasulullah SAW. Bermaksud kita beribadah bukan dengan keakuan dan kehendak diri, tapi kita beribadah dan mempertekunkan ibadah kita kerana kita benar-benar ingin tenggelam dalam apa dia? Kasih sayang dan keprihatinan bapa rohani kita, iaitu Nabi SAW. Kalau semua umat Islam, Datuk Seri, memahami penghayatan ini, kita semua seibu seayah rohani dengan Nabi SAW dan para ummahatul mukminin, maka nak gaduh lama-lama tak? Nak benci lama-lama tak? Nak dendam lama-lama tak? Tak ada. Lepas itu barulah bila menjelang Aidilfitri, maaf zahir dan batin benar-benar berlaku. Sebab semua rohani kita sedang berada dalam titik ayah dan ibu rohani kita. Itulah penekanan yang saya cadangkan untuk diberi
penghuraian dan penjelasan kepada tadabbur kita pada dalam konteks ayat ini, insya-Allah. Masya-Allah. Ia mengikat hubungan kemanusiaan dan hubungan persaudaraan ukhuwah Islamiah yang sejati dengan menghubungkan dan menyatukan jiwa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan sudah pasti atas daripada bimbingan dan pedoman ayah orang muslimin ataupun anggap juga ayah rohani para golongan beriman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di hujung-hujung ni kita doa kita, ya Allah perhubungkan rohaniku dengan rohani Nabi, ayah rohaniku. Kurang lebih begitu, atau dengan makna yang seumpama itulah. Begitulah, insya-Allah. Insya-Allah semoga terus bermakna, terus amal kita memberi bekas. Hari ini kita mendalami Al-Ahzab ayat yang ke-6. Sekian 30 hari 30 ayat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.